lago escolar di scuola kabataan si Neto. Saya merupakan ahli pandu putri. Kelik-kelik daerah Kulim Bandar Baru. Pencemaran plastik ialah pengumpulan plastik objek dan sama seperti menyedot minuman plastik, beg plastik, botol plastik dan lain-lain. Plastik dimuatkan dalam pelbagai aktiviti seharian menyebabkan plastik menjadi penyumbang utama pencemaran. Plastik ini amat menyumbangkan kerana plastik tidak mudah meruput dan akan merosak alam sekitar. Pencemaran plastik di lautan kini semakin kritikal dan sahaja pada kehidupan di lautan seperti penyu, ikan, anjing laut dan mamalia laut, tetapi juga kepada manusia. Bahan kimia toksik dalam plastik boleh menyebabkan pesakit serius seperti kanser. Hal langkah-langkah untuk mengatasi pencemaran plastik ialah 1. Larangan penggunaan beg plastik. 2. Bawa beg sendiri semasa berbelanja. 3. Gunakan beg kain jute atau jerami. Lakukan tidak pada